dia mulai nampak berjejer. Hati yang redup kini bercahaya. Aku telah menerima, aku telah mendapatkan arti kehidupan. Titis air jatuh di sudut mata, tak kuasa daku untuk menahannya. Oh Tuhan, syukur hamba yang hanya dalam hayal kini telah jadi nyata. Dengan cerita larang, rasa bangga ku rasakan dalam hati, tak percaya kenyataannya tiada bermimpi. Air jatuh di sudut mata, tak kuasa daku untuk menahannya. Oh Tuhan, syukur hamba yang hanya dalam khayal kini telah jadi nyata. Aku dangkap cita-cita, laku genggam kau dengan cerita larang. Rasa bangga ku rasakan dalam hati, tak percaya kenyataannya tiada bermimpi. Laku perlu cita-cita, laku genggam kau dengan cerita larang. Rasa bangga ku rasakan dalam hati, tak percaya kenyataannya tiada bermimpi. Dia tak ada yang kering tu tadi. Okey, Isla Sulaiman dan juga Izmi. Oh, penuh perasaan nyanyi itu. Okey ke tu? Okey. Nanti kita beritahu lah sebab apa saya tanya soalan tu. Isla, yes, suaranya memang ialah persis dan juga betul-betul mirip Datuk Ramli Sarip, Sarip ya. Yeah, oh, jadi memang sebegini bila bermula pun memang inilah identitinya Isla. Dia sebenarnya bila usia saya meningkat tu dia suara dah pecah-pecah kan. Dan saya memang perform pun lagu-lagu yang macam ni lah, bergenre. Okey. Jadi bila husky macam ni. Jadi semakin meningkat usia, betul, semakin husky. Dan tak pernah menyangka, tak pernah plan pun lah yang nak menyanyikan lagu Datuk Ramli Sarip. Memang daripada dulu lagi saya nyanyi lagu Datuk Ramli Sarip lah. Okay. Setiap kali saya perform ada saya selit 2-3. Okey. Oh, tapi selain daripada lagu Datuk, lagu apa lagi yang kerap awak buat persembahan? Banyak lagu sebenarnya, kan? Lagu-lagu macam daripada Wings, sebenarnya. Oh, wow.
Ada jugalah. Adalah, jadi bila pendengar mendengar kan, komen-komen dia macam mana? Dia kata sama. Ataupun dia kata lain. Macam mana? Memang macam itulah jawapan dia. Sama lah, semua sama lah. Dia kata, sama lah. Dia macam pusing belakang kan. Macam, ingat Rabi Sarip tadi. Jadi kalau saya, kita di Islah hari ini, memang nervous sikit lah. Nervous lah. Bukan nervous sikit ni. Oh, dia macam berdebar dari dalam. Berdebar banyak ni kerana empunya suara tersebut pun turut bersama dengan kita. Nanti kita akan perkenalkan. Tapi Islah, setakat ini, plan awak dalam karier untuk nyanyian ni ke mana pula selepas ni Islah? Plan dia sebenarnya ada single juga yang saya keluar. Ada next ni ada launching single lah. Dan nak minta Datuk Ramli Sarip sini datang launching kan. nanti kena cakap lah tu. Ini peluangnya. Awak mungkin ke belakang Ismail, okey Ismail. Nanti mungkin nak kongsikan juga macam mana kita nak ikut perkembangan awak Islah? Boleh. Di mana perkembangannya? Instagram ke? TikTok ke? Di Instagram Islah Sulaiman. Di Facebook pun Islah Sulaiman. Dan ada band saya jugalah. Band, kalau saya ada perform untuk wedding, Cakial. C-A-K-I-A-L. Cakial band. Dan kalau ada satu lagi band yang full band tu, Islah The People. Islah The People. The People. Okay. Islah mewakili semua yang kita bawakan hari ini kan. Berkeupayaan untuk menyanyikan lagu artis yang besar-besar seperti ini. Mungkin orang tengah orang cakap, berbakat lah you, senang lah nak cari rezeki bagai. Tapi mereka tak tahu cabaran awak tu apa sebenarnya. Mungkin boleh kongsikan antara yang mereka perlu lalui bagi mereka yang nak berkecimpung sama macam Islah sendiri. So, dah lama dah sebenarnya dalam muzik ni. Juga dulu ada bawa label, ada masuk satu pertandingan battle. Dia lama ada satu label company. Lepas tu, tak jadi, keluar balik, survive lah. Saya perform untuk wedding-wedding, baskin. Tapi Alhamdulillah lah. Lepas lah beli susu anak tu. Cabarannya penuh warna-warni kan? Betul. Tak teringin ke untuk lari daripada bayang Datuk Ramli Sarip ni? Ada, mesti ada juga sikit. Saya letakkan. Sebab memang best. Itu je, memang saya minat. Jadi tak nak kena ada elemen-elemen tersebut lah. Selain daripada lagu tadi tu, apa lagi lagu yang kerap jadi makanan awak ni bila menyanyi ni? Istilah Bercinta, Rum Sarip, Camelia, Teratai. Lagu-lagu yang sikit lah. Sikit. Ini apa nama tu? Satu lagi tu, Nyanyian Serambi. Nyanyian Serambi. Alalan dah cakap tu sikit lah. Alamak. Keluar pagi, balik petang, ada kala sampai malam, cari rezeki bawa pulang buat orang yang tersayang. Bersabarlah. Terima kasih. Selanjutnya kita terus bawakan kamera kita terus ke Datuk Ramli Sarip sendiri. Datuk. Macam mana Datuk? Datuk persembahan ini? Boleh bagi komen reaksi Datuk? Dia suka. Dia ada semangat dan kesungguhan. Dan tapi saya ingin sebenarnya dalam hidup ni, dalam apa juga, pengaruh tu perlu lah. Tapi di akhir-akhir ni jangan sampai terpengaruh sampai kita hilang kita punya arah tuju. Okay. Itu benda biasa yang berlaku pada saya juga. Baik. Jadi identiti itu pun perlu juga. Dan Islah sikitlah nak bagi pesan apa message kepada Datuk Ramli Sarip sendiri apa nak sampaikan ni depan mata ni. Saya nervous saya jumpa Datuk. saya tengok dalam TV, saya tengok konsert Datuk tahun 94 dekat Stadium Merdeka apa semua kan. Wow. Ada abang saya. Okey. Ni idola lah.